Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, hari ini saya dah buat satu video tentang diamond fake out V3. Kita dah belajar tentang fake out V1 ataupun fake out biasa, R1, R2, R3 sama baris, S1, S2 sama baris. Ataupun kita dah belajar SR flip dan juga RS flip, iaitu fake out V3. Kali ini kita belajar diamond, iaitu fake out V3. SL hunting, maksudnya diamond ni adalah fake out V3, di mana SL hunting, stop loss hunting for QM trader or head and shoulders trader ataupun chart pattern traders. Okay, let's suppose, katakanlah saya ada satu head and shoulders kat sini, high low, higher high and lower low. Okay, so saya tandakan sini adalah high low, higher high and lower low. Okay, so ini biasanya adalah setup QM ataupun setup head and shoulders. Biasanya price akan naik ke atas sama baris dengan bahu kiri, and then price akan turun. Okay, ini adalah pattern head and shoulders, HNS ataupun QM basic. Alright, di mana di sini adalah kita punya bahu sebelah kiri, and di sini adalah bahu sebelah kanan adalah tempat untuk entry sell. Okey, ini adalah setup HNS ataupun QM basic. Tetapi bagaimana pula dengan diamond? Diamond ni adalah stop loss hunting bagi setup ni. Maksudnya katakanlah kita belajar pattern loh, dan location. Maksudnya sekarang ni kita ada satu setup head and shoulder. Maksudnya price kita akan sell kat sini bila price datang di kawasan bahu kiri untuk sell. Tetapi tidak di semua tempat valid ataupun lokasi. You kena perhatikan lokasi ataupun saya lukis balik di manakah lokasi head and shoulder tersebut ataupun di manakah lokasi QM tersebut. Jika lokasi HNS tersebut ataupun QM tersebut berada di kawasan fake out, okay, maka biasanya price akan jadi turunkan sikit lagi dia punya ni. Okay, lebih kurang kat sini. Alright, something like this. Okay, so biasanya pattern diamond ni dia akan berlaku apabila bila you look to the left, kita ada another resistance. Let's suppose kita tandakan sebagai R1 di sini. Okay, R1 higher high di sini, di mana setup QM basic ataupun setup head and shoulders ni higher high dia sama baris dengan R1. So dia dah jadi R2. Okey, dia dah jadi R2. So kita dah belajar selama ni bahawa bila R1 dan juga R2 sama baris, biasanya dia akan jadi setup fake out. Di mana price akan turun bawah sikit dekat sini and then terbang ke atas. Sebab ni dah jadi setup fake out, R1, R2 sama baris. So ini pergerakan di sini, high low, higher high, lower low, and then dia buat higher high ni. Ini dipanggil diamond. Okay, another new high. Okay, ataupun saya tulis sini, dia buat new higher high. Okay, so macam mana bentuk diamond tu? Diamond ni bentuk dia macam ni, something like this. Kalau saya lukiskan, dia akan buat macam ni, and then dia akan buat macam ni. This is diamond. Kalau you lukis lagi lebih kurang macam ni, barulah dia jadi bentuk diamond. Di sini biasanya baru price akan turun. Di mana dia turun? Melebihi lower low di sini. So ini dipanggil setup diamond untuk sell. Begitu juga untuk setup diamond untuk buy, you just terbalikkan saja. Katakanlah you ada S1, S2 yang sama baris. Okay, you dah ada S1, S2 sama baris. Di S3 sini, katakanlah price buat low, high, lower low, higher high. Dah jadi setup QM, betul? Sebaliknya, price turun ke bawah sini, buat new lower low, and then baru price naik ke atas. So, ini adalah diamond buy. Okay. So lepas ni ada banyak lagi video tentang contoh-contoh macam mana diamond buy, macam mana diamond sell, diamond buy, dan ini ialah diamond sell. So
Diamond, kenapa benda ni berlaku? Macam biasa bang, macam biasa, tindakan daripada big trader, liquidity. Big trader always mencari liquidity di mana? Kawasan-kawasan stop loss retail trader. Kalau dekat sini you tengok kita ada pattern high low, high high low low. Inilah head and shoulders, that pattern head and shoulders atau MACD. Biasanya mereka akan letak stop loss di atas, di atas daripada kepala. Ini kepala dia. Stop loss akan berada di sini. A lot of stop loss, satu dunia letak stop loss. Untuk sell, stop loss mereka akan jadi order buy stop. Order buy stop inilah yang diperlukan oleh big trader, eh, dilakukan oleh big trader supaya mereka boleh sell pada harga tinggi. Bila mereka big trader sell, big trader sell, bila mereka sell, mereka memerlukan order buy stop tersebut untuk fill order mereka. So better mereka sell di sini berbanding di sini. Okay, begitu juga dengan buy. Bila ada support S1, S2, S3 sama baris, di mana stop loss mereka? Of course, stop loss mereka akan berada di bawah support. Okay, di bawah support. Okay, bila mereka buy, order stop loss mereka akan menjadi order sell stop. Order sell stop inilah yang diperlukan oleh big trader untuk mereka buy big trader. Alright, so harap you faham. Inilah dipanggil liquidity. Liquidity inilah yang dicari oleh big trader supaya mereka boleh buy dengan harga lebih rendah ataupun mereka boleh sell pada harga lebih tinggi. Kerana di sini ada banyak order buy stop ataupun stop loss daripada chart pattern trader, head and shoulders ataupun QM trader. So you jaga-jaga, eh. So begitu juga di sini buy, big trader buy di bawah kerana di sini banyak order sell stop. Alright. So kita dah belajar the pattern, the location, liquidity. So make sure location. Location is very important. Location biasanya diamond ni dia akan berlaku di kawasan fake out ataupun berada di kawasan fake out V1 ataupun fake out V2. Yeah. Okay. So kalau saya lukis balik, biasanya location yang berlaku setup diamond ni berada di kawasan-kawasan macam ni lah. Eh? Contohnya di, katakanlah di sini kita ada KM level, price naik atas high and then price drop ke bawah, and kita ada R1. Okay, di sini telah berlaku setup SR flip iaitu fake out V2. Saya tuliskan di sini SR flip. Okay, so this is fake out V2. Biasanya dia, biasanya lazimnya lah, so di sini akan jadi R1, akan jadi R2. So this is your R1. Okay, and then this is your R2. And diamond biasa akan berlaku di sini, di kawasan R3, eh, di kawasan R3. Alright. So biasanya price akan buat diamond kat sini. Sebelum dia sampai dekat area R2 ni, sebelum dia sampai, dia akan buat small QM kat sini untuk perangkap trader. Right, dah jadi QM high low, high high low low. Apa jadi lepas tu adalah price akan naik ke atas mencari QM level ataupun whatever, ataupun MPL ataupun SSR. Di sini kita akan terangkan di bab ni seterusnya, iaitu di entry point. So dekat diamond ni, oops, diamond ni macam mana entry? Kejap. Okay, kita akan entry di atas, di kawasan fake out. Maksudnya di sini ada SR flip, R1, R2, R3. Kita akan entry di sini. Biasanya di sini kan akan ada QM level, QM level, ataupun you cari kawasan-kawasan fake out yang lepas ataupun yang lampau-lampau, you akan jumpa R1, R2 sama baris MPL, R1, R2 sama baris R1, R2 di MPL ataupun di kawasan SSR, significant support and resistance, support and resistance, support and resistance di kawasan sini, ataupun di kawasan bearish engulfing ataupun bullish engulfing. You akan nampak sini, dia akan, dia ada buat trick. Actually dekat sini dia buat trick, dekat sini pun dia buat trick juga, eh. So contohnya macam untuk buy sini, macam mana you nak buy di sini, you boleh buy di sini. Biasanya dia akan buat QM level yang dulu-dulu punya, yang lepas-lepas, eh, price buat cucuk ke bawah and then dia naik ke atas. So this QM level you marking kan,
you markingkan dia punya cam level, mungkin dia punya MPL, mungkin di sini berlakunya bullish engulfing. Kita akan tengok lagi video-video seterusnya. Okey, saya harap you faham setup diamond ni, the pattern, the location very important, fake out V1, V2, so nama diamond ni lah fake out V3, entry point di previous fake out level, maksudnya fake out yang lepas-lepas, cari R1, R2 sama baris, yang lepas-lepas yang masih fresh, yang masih fresh, ataupun di previous QM level, ataupun di bullish E, ataupun di kawasan bearish E, SSR. Make sure diamond ni you entry di kawasan ni masih ada, masih fresh, maksudnya dekat kawasan sini tempat yang you nak sell tu, sejarah yang lepas-lepas masih fresh, belum sentuh oleh mana-mana price. Okay, fake out tu ataupun diamond tersebut berlaku di bawah dia. Begitu juga di sini, fake out berlaku di atas sikit, and then dekat bawah sikit, bawah sikit daripada situ ada di market yang lepas-lepas you ada jumpa QM level, ataupun you jumpa MPL, ataupun you jumpa bullish engulfing, ataupun you jumpa bearish engulfing. Okay, last sekali, take profit. Dekat mana kita nak letak kita punya TPI ataupun take profit? Actually it depends, depend dengan kita punya risk versus reward, berapakah zone kat sini kita nak ambil stop loss kita berbanding dengan reward. Tetapi biasanya, lazimnya biasanya price akan break lower low di sini. Maksudnya dia buat high low, higher high, lower low. Bila dia buat higher high di sini, biasanya price akan break lower low sini. So you just ambil lah TP kat sini. This is your target, risk versus reward. Kalau untuk sell macam ni, kalau untuk buy sama juga, dia buat low, high, lower low. Low, high, lower low, higher high. Dia buat another new lower low. Dekat mana kita nak TP, you boleh TP-kan di sini. Biasanya dia akan, biasanya lah, saya tengok biasanya dia akan break this higher high, dia akan buat a new higher high. I think dekat sini pun dah cukup bagus tau. You punya risk reward dah cukup cantik. Alright, so maksudnya risk kecil, reward kita besar. Risk kecil, reward kita besar. That's it, video tentang diamond. Lepas ni you akan tengok video lagi tentang contoh-contoh setup diamond melalui chart MT4 dengan lebih detail. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.